Ni video yang kedua. Video yang kedua ni nak sama juga sebab kena buat pendek-pendek lalu depan kedai Cina yang muka hangin-hangin tu kena slowkan lah sikit. Tengok baju dia cantik. Serius dia cantik. Harga pun murah sebenarnya kat sini. Average. Tak nak bagi tahu lah, malah cerita lah kalau cerita nanti kang. Nak order lah, nak apalah. So tengok ni. Baju sukan cantik tu. Baju fit perempuan. Satu set tu ah. Nampak? So kita boleh pergi tempat lain. Pergi tempat lain tengok benda lain pula. So itulah share dia hari ni.